بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Alhamdulillah, pada kuliah saya untuk kali ini, ya, saya bawakan tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, hadirin-hadirat yang saya kasih sekalian, sepotong hadis, ya, sepotong hadis daripada hadis 40, ya, hadis yang ke-6, ya, yang berbunyi: dan sebelum itu, hadis tersebut ialah hadis yang berkaitan dengan tajuk halal dan juga haram. An Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal halal bayyin wa innal haram bayyin وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Jadi sedikit terjemahan daripada hadis yang saya bacakan ini, daripada Abi Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, katanya, aku dengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya halal, ya, perkara-perkara yang halal itu jelas, dan perkara-perkara yang haram itu perkara-perkara haram itu juga jelas, ya. Dan di antara perkara yang berada di antara kedua-duanya, iaitu halal dan juga haram, adalah perkara-perkara yang dinamakan sebagai syubhat, ya. Perkara tersebut tidak diketahui oleh kebanyakan umat manusia. Sesiapa yang memelihara dirinya daripada perkara-perkara syubhat, pasti, ya, dia selamat, ya, dia telah menyelamatkan agama dan juga hartanya, ya. Dan sesiapa yang mengambil syubhat, ya, kebarang kalian, ya, dia akan melakukan perkara-perkara yang haram, ya. Seperti apa? Ibaratnya ialah seperti seorang pengembala kambing yang mengembala kambing di sekitar kawasan larangan. Dikhawatiri binatang ternakannya akan memakan, ya, di kawasan tempat larangan tersebut. Ketahuilah, ya, sesungguhnya bagi setiap milik itu ada, kita kata, perkara yang perlu dipelihara, dan ketahuilah peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala itu ialah berkaitan dengan apa yang berkaitan dengan perkara-perkara yang diharamkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketahuilah bahwasanya dalam tubuh badan manusia ini ada seketul daging. Apabila daging tersebut
elok, ya, maka seluruh tubuh badan tersebut akan menjadi elok. Dan begitu juga apabila seketul daging tersebut buruk, ya, rosak, ya, maka keseluruhan badan juga turut akan rosak. Ketahuilah, ya, yang dimaksudkan dengan seketul daging tersebut adalah hati. Hadis ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, saudara-saudari hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Berdasarkan hadis yang saya bacakan ini menjelaskan kepada kita bahawasanya perkara yang haram adalah jelas, perkara yang halal juga adalah jelas, ya. Dan perkara yang berada di antara halal dan juga haram itulah dinamakan sebagai perkara-perkara syubhat, ya. Jadi daripada hadis ni kita lihat dalam konteks yang pertama, ya, dia menyatakan bahawasanya perkara yang halal itu jelas, ya. Jadi jelas tu berarti apa? Jelas tu berarti kita mengambilnya, ya, dengan kadar harus, ya. Jadi maksudnya kita boleh manfaatkan benda-benda yang halal dalam kehidupan kita seharian, ya. Bukan dalam aspek-aspek yang tertentu ataupun kita hadkan dalam makanan, makan minum dan juga pakaian, ya. Malah dalam semua aspek, ya, yang dikategorikan di bawah nama halal, berarti kita harus, ya, mengambilnya, ya. Dan sebaliknya, ya, dalam kehidupan kita umat manusia juga dikelilingi oleh perkara-perkara yang haram, ya. Jadi perkara-perkara haram ni seperti yang saya katakan tadi, bukan hanya terhad hanya pada makan minum dan juga pakaian. Dalam semua aspek kehidupan kita, kita kena pastikan, ya, kita tidak terlibat, ya, dalam perkara-perkara yang haram, ya. Kerana perkara yang haram ni akan menyebabkan kemurkaan dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Namun, ya, antara halal dan juga antara haram, ya, ada perkara yang dinamakan sebagai syubhat, ya. Jadi syubhat ni ialah syubhat yang jika kita lihat dalam konteks hadis ni, konten hadis ni, dia menyebut bahawa syubhat ni apa? Perkara yang berada di tengah-tengah antara halal dan juga haram, ya. Jadi di sini menunjukkan bahawasanya perkara syubhat ini adalah satu perkara yang kalau kita tidak berhati-hati, kita akan terlibat dalam melaksanakan perkara yang haram, ya, perkara yang dimurkai Allah Subhanahu Taala, ya. Jadi sebab tu berdasarkan hadis ni, sebaik-baiknya kita elakkan diri kita daripada melakukan perkara-perkara syubhat, ya. Kerana dikhawatiri, ya, kalau seandainya tidak ada kepastian daripada perkara syubhat tersebut, ya, kita main pakai ambil saja, maka kita hanya orang kata apa, memanfaatkan untuk kehidupan kita sahaja tanpa kita menilai perkara syubhat tersebut dengan cara yang sepatutnya, maka dikhawatiri, ya, kita melakukan perkara-perkara yang diharam, perkara-perkara yang dimurkai Allah Subhanahu Taala, ya. Jadi justru itulah, ya, kita dalam kehidupan kita seharian kita kena pastikan, kita hanya manfaatkan perkara-perkara yang halal dan meninggalkan perkara yang haram, ya. Dan sebaiknya, ya, sebaiknya kita elakkan diri kita daripada terlibat dalam perkara-perkara syubhat, ya, yang kita tidak pasti antara halal dan juga haramnya, ya. Jadi di sini hadis ini menegaskan bahawa kita sebaiknya kita tinggalkan perkara syubhat. Itu adalah pilihan yang terbaik, ya. Kemudian dalam hadis ini juga menyatakan bahawasanya manusia, dalam tubuh badan manusia, ya, ada seketul daging, ya, yang mana daging ini adalah merupakan hati manusia, ya. Jadi hati manusia inilah yang menentukan hala tuju dalam kehidupan masing-masing, ya. Jadi sebab itulah, ya, hati ini memainkan peranan penting, ya, dalam kehidupan umat manusia, sebab kita kata dengan hati manusia akan jadi baik, dan dengan hati juga manusia akan jadi buruk, ya, manusia akan jadi jahat.
Jadi sebab itulah ya, dalam kehidupan kita ni kita kena usaha atas hati supaya hati kita ni benar-benar baik ya. Hati kita ni benar-benar bersih ya. Hati kita ni benar-benar dihiasi dengan keimanan dan juga ketakwaan ya. Jadi apabila hati kita dihiasi dengan keimanan dan juga ketakwaan, pasti ya dia akan melahirkan amal kebajikan ya, amal baik ya. Itu yang kita kena usahakan ya. Sebab itulah usaha di atas hati ni adalah usaha yang perlu dilaksanakan oleh kita sebagai umat Islam, dalam mana kita menjadi hamba-hamba dia yang benar-benar mentaati Allah SWT ya. Hamba dia yang benar-benar kita kata takut ya, takut pada Allah SWT, nanti kata yang sebenar ya. Jadi sebab itulah ya, kita sebagai umat Islam ya, kita kena usaha atas hati supaya hati kita ni benar-benar bersih ya. Jadi sekiranya hati kita bersih, sudah pasti ya untuk kita melaksanakan segala amal kebajikan dengan mudah ya. Jadi hari ini sebaliknya ya, kalau kita sebagai umat Islam kita tidak mengusahakan atas hati kita yang disebut sebagai mudghah dalam hadis ni, jadi sudah pasti dikhawatiri ya, hati kita tidak dipenuhi dengan iman, keimanan, ketakwaan kepada Allah SWT. Sebaliknya ya, dipenuhi dengan hasutan hawa nafsu dan juga kita kata syaitan ya, bisikan syaitan ya. Jadi dengan itu kita kata sekiranya kita umat Islam berada dalam situasi yang tersebut ya, hati yang penuh kekotoran ya, hati yang penuh kita kata ataupun hati yang tidak diusahakan ke arah kebaikan ya, kita tidak berusaha untuk membersihkan hati kita, sudah pasti ya yang akan keluar daripada kehidupan kita, amalan-amalan yang akan keluar daripada kehidupan kita seharian adalah amalan-amalan yang buruk ya, daripada hujung rambut sampai dah ke hujung kaki ya. Jadi sebab itulah hati daripada hadis ni kita dapat ibaratkan seperti sebuah kolam yang menakungkan air, yang mana sumber air mesti bersih ya. Sebab seandainya ya kolam tersebut ya, yang dimaksudkan di sini ialah hati, menakungkan air yang bersih, mempunyai air yang bersih, sudah pasti aliran yang dikeluarkan daripadanya adalah air yang bersih ya. Begitu juga sebaliknya, kalau kolam tersebut, tadahan air tersebut merupakan air yang kotor, sudah pasti tadahan ataupun kolam tersebut akan menyalurkan ya, mengalirkan air yang kotor ya. Jadi itulah ibaratnya kita, kehidupan kita di atas muka bumi ini ya, sebagai umat Islam ya, kita kena usaha di atas hati kita ya, agar kita benar-benar mendapat redha ilahi ya. Jadi itu penting ya. Sebab kebanyakan manusia dia terlupa usaha untuk hati ya. Kebanyakannya berusaha ke arah benda-benda yang bakal ditinggalkan ya. Sedikit segelintir manusia yang usaha atas hati supaya dia mendapat keredaan Allah SWT ya. Jadi berdasarkan hadis ni menyatakan kepada kita dua perkara yang penting ya. Pertama, kita kena jaga ya perkara yang disebut sebagai syubhat, dan juga perkara yang haram. Haram sudah pasti kita tinggalkan secara sudah semestinya. Begitu juga syubhat ya. Seboleh-bolehnya kita elak daripada perkara-perkara yang boleh melibatkan diri kita, menjerumuskan kita dalam perkara-perkara yang syubhat ya. Dan sudah pasti ya, perkara yang halal adalah perkara yang harus kita ambil dalam kehidupan kita ya. Dalam semua aspek ya, kalau ianya dikategori sebagai halal, makanya ia di sini kita harus ya untuk memanfaatkan perkara benda yang halal ya. Seterusnya kita lihat ya, usaha manusia ni tidak terhenti ya dari segi jasmani saja. Sebaliknya ya, usaha manusia juga perlu difokuskan kepada hati ya. Jadi bila ada usaha atas hati, usaha
atas fizikal, jadi dia akan jadi seimbang, ya. Yang selalu kita sering kali sebut, ya, usaha atas rohani dan juga jasmani, ya. Usaha atas rohani itu berarti usaha atas hati kita supaya hati kita ni benar-benar bersih, benar-benar pure pada suci murni, ya. Yang di mana hati kita ni penuh dengan apa? Dengan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, ya, penuh dengan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Justru itulah, ya, saya menyuruh, ya, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, ya, begitulah juga, ya, saya seru pada diri saya agar apa? Agar kita mengusahakan atas hati kita ni supaya hati kita ni benar-benar suci, ya, supaya dengan kesucian hati yang kita miliki akan menghasilkan amal kebajikan kita, ya, akan menghasilkan ketaatan kita kepada Allah SWT, ya. Jadi untuk itulah, ya, moga-moga, penyampaian saya, ya, berkenaan dengan sepotong hadis yang saya sampaikan ini sebentar tadi, ya, memberi manfaat pada diri saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan, ya, dalam mana kita mengambil cakna, ya, mengambil perhatian, ya, tentang perkara-perkara yang disebut sebagai halal dan juga haram, ya. Jadi harapan saya agar Allah SWT memberikan hidayah petunjuk, ya, kepada saya, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat sekalian, agar kita terus, ya, istiqamah, ya, dalam mana kita mengusahakan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah SWT dari masa ke semasa, ya. Jadi itu saja yang saya dapat sampaikan. Moga-moga penyampaian saya, ya, memberi manfaat bagi saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Akhir kata daripada saya, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.